recording. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين ورزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نوير بكتابك أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا وأتلق به ألسنتنا وقوي به أجناننا وسريع به أفهامنا وقوي به عزامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأخلو له من لساني يقوم قولي أما بعد Jadi seperti biasa kita mengucapkan syukuran kepada Allah SWT. Dan sekali lagi Allah membantu kita untuk kita terus istiqamah dengan dalam kita usaha kita untuk mengasihi bahasa Al-Quran. Ya. Kalau dari setakat apa yang kita telah usahakan selama ini, tuan-tuan dan puan-puan sebenarnya masih jauh lagi ya perjalanannya. Ya. So, jangan kita rasa selesa kita sudah banyak dapat ilmu tapi sebenarnya dari segi uh, tahap pencapaian tahap penguasaan bahasa al-Quran ni kita jauh lagi ya mungkin kita ni dalam dalam uh, peringkat 10% saja ya tak sampai 20% lagi. Uh, jadi yang kita pelajari selama ni tu uh, sikit sangat ya sangat sikit. Uh, jadi sebab tu kita perlu Berikan masa, Bahasa ya, masa dan juga tenaga. Kadang-kadang ya. perlukan kewangan juga untuk kita uh, Usaha sehinggalah satu hari nanti kita uh, dapat menguasai uh, apa? Menguasai bahasa ni uh, Dan bila kita kata dapat menguasai itu ada ukurannya. Ya. Nah, jadi kepada mereka yang betul-betul uh, berminat. Uh, untuk sampai ke tahap apa yang kita panggilkan uh, mahir ya menguasai itu uh, dari perspektif QHS Academy kita telah meletakkan kita ada standard dia ya uh, standardnya untuk mengukurkan uh, yes kita sudah sampai ke tahap uh, ke tahap yang boleh uh, kita kongsikan ilmu tu dengan orang lain itu tahap yang pertama lah bukan bermakna bila sampai tahap tu kita dah selesa tak banyak lagi perjalanannya ya kemungkinan itu belum sampai separuh jalan pun ya, tapi sekurang-kurangnya kita sudah mencapai satu ukuran performance standard orang putih katalah ya standard tahap prestasi kita kita sendiri merasakan yakin dengan uh, ilmu yang kita pelajari kita juga yakin uh, kita mencapai uh, kemahiran yang yang bersesuaian <coughs> dan kita juga yakin boleh berkongsikan ilmu itu kepada kawan-kawan kita yang lain. Eh? Orang yang lah, nah ya. Uh, banyak lagi selepas tu sebenarnya ya yang kita akan kongsikan kepada mereka-mereka yang sudah sampai ke tahap tu lah ya. Tapi cabaran pertama untuk tuan-tuan dan puan-puan ialah sampai ke tahap tu duduk ya. Ah uh, okey. 15 ya. Setakat ni baru 15. Semoga uh, kita akan teruskan perkongsian kita. Semoga rakan-rakan kita lain tu nanti akan uh, melihat rakaman yang kita adakan ni untuk membantu ya. Mungkin uh, masing-masing uh, mungkin ada apa ni bersabit dengan hal masing-masing ada yang mungkin dalam perjalanan bekerja hmm. ataupun ada yang masih lagi masih lagi di masjid hmm. ataupun surau belum balik hmm. ke rumah dan sebagainya ya hmm. nah itu cabaran-cabaran hidup kita lah ya dalam kita usaha untuk menguasai bahasa al-Quran pun ada cabarannya dan memang Allah berikan cabaran jabaran tu kepada kita sebab dia nak uji kita ya. Okey, so kita teruskan pelajaran kita hari ini. Uh, recording pun dah dimulakan. Saya akan kongsikan screen seperti biasa. Dan kita bawa terus kepada Al-Quran, uh, tafsir dan perkata tu yang biasa kita gunakan untuk membantu pembelajaran kita ya. So dalam kelas pagi pagi ni kita menggunakan dua digital al-Quran bahan digital untuk membantu kita Jadi tuan-tuan puan-puan tak payah gunakan al-Quran uh, kitab tu lah ya. Kitab tu ataupun uh, buku rujukan lain tak payah sebab tu kita buatkan pembelajaran kita secara digital kerana apa? Uh, banyak bahan-bahan uh, maklumat yang kita boleh dapat melalui digital ya. Kalau tidak nanti kena letak dekat meja kita ni 5-6 uh, buah buku ya. Nanti penuh pula meja. Sekarang ni zaman digital tak payah ada ya. Saya akan tunjukkan uh, kita boleh dapat maklumat yang lebih ya. Kadang-kadang lebih terperinci daripada buku-buku yang kita biasa gunakan ya. Nah di atas meja saya ni saya tak ada pun satu buku pun tak ada. Ya, uh, tak perlu pun. Dan kalau kita nak pergi mana-mana pun sama juga kita bawa kau komputer kita, kita bawa, uh, apa tu, uh, handphone kita, uh, semua kita boleh jalankan, uh, pembelajaran ni, uh, macam biasa. Tak payah bawa buku, tak payah bawa, uh, Quran. Yang kalau tidak nanti, uh, Quran tu, kita letak sana, letak sini, nanti susah pula ya. Uh, tak payah. Quran semua ada dalam bentuk digital sekarang. Uh, itu satu kemudahan yang Allah bagikan kepada kita, ya untuk kita gunakan, ya untuk kita merapatkan diri kita kepada kalam Allah ni dengan dan seterusnya kita merapatkan diri kita dengan Allah sebab bila kita faham Al-Quran ni kita akan lebih mengenal Allah. Bila kita lebih mengenal Allah kita akan jaga apa yang Allah suruh kita ya dan kita cuba tunaikan apa Allah yang uh, arahkan kita dan juga kita akan jauhi apa yang Allah larang dengan kita dengan cara itulah kita dapat ya, menjadikan Al-Quran sebagai panduan kita. itulah jalan-jalan orang yang nak menuju ke tahap apa yang dipanggilkan orang-orang yang muttaqin ya yang bertakwa. So takwa ni dalam perspektif Al-Quran, perspektif apa Allah dia adalah tahap yang yang tertinggi ya. jadi kita kena eh uh, usaha sampai ke tahap tu kerana uh, ganjaran bagi mereka-mereka yang taqwa tu Allah dah janjilah dalam al-Quran tu iaitu syurga Allah ya dan tidak di uh, dimasukkan kita ke dalam neraka itulah yang kita nak ya itulah ukuran kejayaan kita sebenarnya ya ah uh, ukuran kejayaan kita bukannya di dunia ni tetapi ukuran kejayaan kita ialah di akhirat kita dapat syurga Allah ke tidak? Ya. Ha, kalau tak dapat tu tak berjaya lah tu. Ha, simple je dia punya apa cara nak ngukur tu. Agak-agaknya kita ni dapat tak syurga Allah. usaha kita yang buat tu bawa ke arah tu ke tidak? Ha, kalau tak membawa ke arah tu maknanya kita kena betulkan. Ya. Banyak dalam Quran tu akan beritahu kita siapa yang dapat syurga dan siapa yang tak dapat syurga Allah tu. Okey, kita sekarang ni akan memulakan perkongsian kepada kalimah yang seterusnya di dalam ayat ke-19 iaitu fihi. Ya, yeah, fihi. fihi. kita sudah kerana apa? Kerana kita sudah pun selesai berkongsikan kalimah sebelum tu rangkaian sekali ya. Sebab dia jawab majuruh tu kita kena Uh, uh, bahaskan dia sekali. Jangan asing-asing ya. Mina satu asing. Sama bolehlah permulaan tu tapi akhirnya tujuan kita ialah kita mesti mengenal dua kalimah tu sekali. Sebab dia tidak boleh dipisahkan. ya Dalam tata bahasa Arab dari aspek Nahu dia, uh, Mina tu Hakunja tu mesti diikuti oleh Kalimah isim selepasnya So kita kena faham dia dalam konteks Bersama ya Bersekali Dan disebab itulah Bila dia bersekali itulah Akan terdapatnya beberapa perubahan Yang berlaku Iaitu contohnya Nun tu di Baris ataskan Lepas tu Ruh Hamzah yang terakhir tu Di baris bawahkan Itu sebab dia Berfungsi sekali ya Kalau kita asing Dia tak dapat macam tu Nah, So itu yang kita kena faham ya. Apa ni pembangunan ayat-ayat al-Quran ni uh, apa yang uh, berlaku kepada kalimah-kalimah ya yang digunakan di dalam ayat tu okey so itu selesai minasama'i so sekarang ni kita pergi kepada kalimah yang seterusnya iaitu fihi ya fihi kalau kita tekan di situ kita clearkan untuk kita pergi ke uh, apa uh, melihat sedikit Eh, maklumat yang boleh kita eh, kumpulkan sebelum kita eh, memahaminya ya. Kita eh, digital al ni kita tekan sajalah. Ha ya. Sekarang ni semua zaman zaman digital ni senang je ya. Kita main tekan-tekan saja ya untuk dapatkan maklumat. Tapi tuan-tuan kena mahirlah. Kalau tak mahir tak boleh. Ha, dan ada caralah untuk memahirkan tu ya. Okey, uh, so di sini tuan-tuan akan dapat apa? Pertamanya kalimah tu ialah kalimah yang ke uh, lima. Ya, dia kata kalimah yang ke lima di dalam ayat itu. Ya, kalau kita nak check balik betul ke lima ni? Ya, iaitu kita tekan dekat bawah ni. Bila kita klik selanjutnya dia akan keluarkan uh, paparan ayat itu. Ya, ayat yang bersabit dengan kalimah yang kita dibincang tu kita tekan sini klik untuk selanjutnya ha kan okay. ha tu dia uh, uh apa okey so ini kita bawa tarik sikit ha ya okey dia kata tadi apa kalimah yang kelima so betul ke kelima ni tulis lima ya belah atas ni lima. jadi uh, au adalah kalimah pertama bin kalimah yang kedua. Mina kalimah, kalimah ketiga. Asamai kalimah yang keempat. Fihi kalimah yang kelima. Betul lah. Ya? Kalimah kelima daripada berapa kalimah dalam ayat ni. Ya. Tuan-tuan senang je nak tengok. Pergi yang hujung sekali. Bil kafir ini. Kalimah yang terakhir dan akhir. Tekan saja di situ. Ya. Dia bagi nombor berapa tu? 19. Ya, Bil kafir ni 19. Maknanya dalam ayat ke-19 ni ada 19 kalimah. Ya? Dan daripada 19 tu kita sekarang ni baru sampai perjalanan kita lah. Ya? Perkongsian kita baru sampai kalimah yang kelima. Jadi apa dia kalimah kelima ni? kita mula boleh kumpulkan sikit maklumat untuk kita mengenal. Iaitu Quran tafsir dan perkata ni dia kata fihi ni ialah okay, saya kotakkan dia ambil warna merah dia kata uh, ada dua komponen ya satu komponen fi lepas tu satu komponen hi ha. adalah gabungan dua kalimah lah maksud dia tu ya kedua-dua tu adalah kalimah ya kadang-kadang kal, satu kalimah Quran tu dia uh, gabungan komponen Uh, bukan kalimah pun ada juga ya dia hanya kita panggil dia imbuhan saja ya dia bukannya kalimah tetapi dalam konteks ni dua-dua ni ada kalimah ya so yang pertama fi tu dia kata kat sini apa kata depan ha, ya kata depan uh, dan yang kedua hi tu kata ganti orang ini ini cara dia lah ya cara Google sebab dia dia terjemahkan yang buat uh, software ni orang orang di England ya nah orang di England Green Tech Corporation so original dia dalam bahasa Inggeris ya tetapi dia juga sediakan uh, kemudahan untuk translation diterjemahkan tapi uh, sayangnya yang menterjemahkan tu bukannya kawan-kawan uh, kita ya macam kita ni patut kita ni yang bantu dia menterjemah ya tapi belum lagi agaknya. Nanti satu hari nanti mungkin kita ya kita kita uh, pilihlah dua tiga orang daripada kita kat sini. Uh, boleh kita volunteer ya bantu kawan-kawan kita kat Green Tech Corporation ni untuk menterjemahkan ya barulah terjemahan tu akan lebih tepat lah ya. Sekarang ni kita boleh uh, gunakan dia tapi Uh, tak sepenuhnya ya nah, uh, sekurang-kurangnya dia boleh memberi jalan lah untuk kita ya uh, ya sebagai contoh fi ni kalau kita nak kita yang terjemahkan tadi uh, saya kata apa terjemahan ni ialah Google Mr Google yang tolong terjemahkan uh, bahasa yang diterjemahkan oleh kawan-kawan kita dalam Green Tech Corporation tu uh, dia sediakan uh, apa ni uh, feature ataupun kemudahan yang diboleh diterjemahkan oleh uh, encik Google. Encik Google ni dia bukannya manusia ya. Dia dia akan translate mengikut apa saja maklumat yang dia dah dah dapat. Kadang-kadang maklumat itu untuk benda lain tapi dia tengok sama, bunyinya sama, dia gunakan uh, translation ya. Jadilah a uh, ini ya translatekan kata depan Ya, kata depan boleh bukan tak boleh tapi dia tidak memberi kesan kepada uh, pemahaman kita kepada kalimah ni dari aspek nahunya dari aspek gramernya dia tidak memberi apa-apa uh, bantuan ya uh, yang yang pentingnya kita nak mengenal dia kalau kitalah jadi penterjemah kat sini ya kita jadi penterjemah tu kita akan bantu dia fi ni kita kata dia adalah harfun jar yang tu yang lebih sesuai harfunjar harfun jar fi tu adalah harfun jar barulah ha, kita nampak fungsi dia kalau dikata kata-kata depan saja tu tak nampak fungsi dia ya kata apa harfun jar apa dia kata sendi ha, ya kata sendilah Kata sendi uh, sepatutnya kita sudah uh, apa, mengenal. Seperti sebelum ni kita apa, jumpa kata sendi, ya, mina. Ya, baru saja kita bincangkan tentang kata sendi sebelum ni. Jadi sepatutnya kita sudah juga mengenal lah. Ya, iaitu uh, ni pun kata sendi lah. Min, asalnya min akan tukar pada mina tu ada sebabnya. Uh, dia adalah harfunjar. Seperti juga fi di dalam ayat ni dia juga harfunja. Ya, tapi uh, min makna dia lain, fi makna dia lain. So kita masukkan sekali makna dia. Ya. Eh uh, punsi tu saya tak tak layak buat sebab tuan-tuan dah tahu iaitu dia eh uh, punsi dia ialah dia memajerurkan Ya, ia adalah memajerurkan kalimah isim selepasnya ya kalau saya nak ulang pun tak apa ya apa fungsi, fungsi dia ialah yang memajrurkan kalau selalu ulang lama-lama dia ingatlah ya memajrurkan dia selepasnya mesti kata nama ya kata nama isim ya uh, isim selepasnya atau ha, dia punya peraturan dia ataupun undang-undang apabila ada kata sendi. Yang ni yang lebih penting daripada hanya kata-kata depan saja ya. So kata depan tu tak cukup maklumat tu. So kita bantu dia sikit. Ya. So uh, dan dia ada makna dia. Setiap kalimah di dalam Al-Quran ada makna. Ya, termasuklah kalimah harfun. Ya, walaupun dia ada dua huruf saja fa dengan ya ya apa dengan ya saja macam min dua, dua huruf je min dengan non saja tapi sudah menjadi kalimah mana dia membawa erti sekali jadi fi apa dia di dalam atau ha, mana uh, fi kata sendi fi itu bermakna di dalam so bila dia di dalam mesti ada kata nama so mana kata nama yang selepasnya lah hi itu ha, uh, yang ni ya yang, yang, yang maklumat kita nak kumpulkan ya dalam memahami ayat-ayat uh, al Quran uh, pastikan kita dapat maklumat yang lebih tepat dan lebih lengkap ya sebelum kita uh, menterjemahkan ayat-ayat Al-Quran itu dan sebelum kita uh, buat tadabbur ya uh, itu pesanan daripada QIJS Academy ya kalau tuan-tuan dan puan-puan nak nak belajar tadabbur ya uh, kenalkan kalimah dulu ya saya tak galakkan kita membuat uh, program tadabur kalau kita tidak mengenal kalimah. Ya, jadi kita uh, nanti kita ikut saja. Ya, kita jadi pak turut ya tapi kita tak tahu apa yang kita tadabur. Ataupun yang kita dengar tadabur tu uh, tak kemas sebab kita tak kenal kalimah tak boleh ya. Dia prerequisite. Uh, Begitu ya. Uh, prerequisite ni apa dia? Sesuatu yang perlu dilakukan sebelum melakukan sesuatu yang lebih penting. Ha, macam kita nak solat, pre dia apa? kena ada wuduk. Ha, walaupun kita buat solat tak ada wuduk, tak jadi. Solat tu penting, ya. Ha, tapi tak ada wuduk, tak jadi dia. Bagi tu juga tarabu. Ha, tarabu adalah sangat penting untuk kita memahami Al-Quran. Tapi ada pre dia. Apa dia? Kenal kalimat. Ha, kalau tidak nanti err uh, tanda buku kita tak jadi ya kita tanda buku kita pincang. Okey. Nah uh, seperti biasa saya gunakan apa uh, Arrow lah untuk bantu kita ya. Uh, yang ni kita ambil warna hijau seperti biasa iaitu kita nak menerangkan kalimah yang pertama itu ialah fi ni. Uh, dia ada, ada ada harpunjar tengok tulisan rumi ya J A R R Bukannya J-A-A-R. Ada beza dia. ya. J-A-R-R. Yang ni kita boleh space-kan sikit. Ha. Ya, Kalau nak tulis apa. Nak uh, nak tulis ruk jawi pun boleh harpun jar ni. ya, Boleh. Okey. Nah itu tuan-tuan buat homework sendirilah ya. Nanti latih uh, tuliskan tulikan jawi harpun jar ni macam mana ni. Ya? Supaya kita tahu eh, ya, apa yang kita bincangkan. Uh, jadi itu komponen yang pertama. Ya. Uh, kemudian uh, komponen yang kedua ialah, hi lah hi lah. itu semestilah kata nama sebab dia kata selepas kata sendi mestilah kata nama. Uh, jadi kita mulakan dengan kata nama. Ya. Kata nama, kata nama lah. Kata nama kalau bahasa Arab dia apa dia? Isim asalnya isimun ya. Uh, Okey tetapi tuan-tuan kena ingat ya isim dalam Quran ni banyak ya 20 lebih uh, isim. Jadi bila nak spesifik nak, nak terangkan tu kena sebut isim apa ya. Jangan sebut isim je tak cukup. Dia tergantung dia punya maklumat tu. Uh, ya isim ada 20 lebih. Nanti tuan-tuan yang mengikuti kelas uh, intensif kita kita apa a uh, Uh, terangkan ya dalam modul uh, isim tu bahagian dua tu kita terangkan setiap isim lebih kurang 20 isim yang dalam tu ya. So salah satu daripada isim ini ialah isim domir. Uh, atau kata nama uh, bahasa Melayu dia apa? Kata nama kata ganti nama atau uh, yang paling tahu ya kata ganti nama atau uh, cara itu yes apa nak me, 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 apa tu menerangkan isim yang Arab ni isim domia isim domia okey kita alih ke kanan ke kiri sikit tapi isim domain pun tuan-tuan dan puan-puan pun banyak ya domain ada ada berapa ada 14 isim domain dia Ha, nah, jadi kena specify juga lah. Isin domain iaitu kata ganti nama tu yang mana satu. Ya, bila kita belajar isim domain tu pertama sekali kita mesti pecahkan dalam kumpulan dia ada tiga kumpulan kumpulan orang pertama kumpulan orang kedua kumpulan orang ketiga so kena specify lah yang mana satu kalau tidak dia masih lagi tak tepat ya? dia masih tergantung-gantung lagi mana dia tu untuk menterjemahkan kena tepat. Ya? Kena specify dia betul-betul. Be specific. Jangan umum saja tak cukup. Ya? Kalimah Quran ni kalau kita bincang secara umum tak mencukupi. Tak boleh kita terjemahkan dia. Ya? Sebab sangat umum. Nanti tak betul kontak dia. Ya? Jadi ini kata ganti nama bagi kumpulan kita panggilkan orang ketiga. Ya, orang ketiga. Orang. Apa ada soalan ke? Orang ketiga ya, orang ketiga dalam bahasa Arab ni dipanggil ro ibun, Orang ghaib. asalnya orang Melayu kata ghaib, ghaib tu ghaibun. dia waqaf dia bunyi ghaib. itu dia. apa? uh, roib, mo, roib dah. Mana apa dia roib? Roib maknanya dia tak ada depan mata kita. Ha, dia tempat lain. Ha, itu maknanya roib. Jadi orang sebab tu dia panggil orang ketiga. Kalau orang yang depan mata kita tu kita panggil dia mukhatabun. Mukhatab orang kedua, engkau, kamu, semua tu orang kedua. Hmm. Kalau roh ibu ni, orang yang tak ada depan mata kita, di tempat lain kita panggil dia, sama ada dia ataupun mereka. Ha, itulah dia panggilkan Ra'ibun. Lepas tu Ra'ibun ni pula, dia ada pula bilangan dia. Ya, ciri-ciri kata ganti nama dia ada bilangan pula, ada bilangan mufrad, ada bilangan musanna, ada bilangan uh, apa? Jama uh, jamak. Ha, kena specify juga. Ya, kalau tak specify dia masih lagi tak tepat lagi tu. Nah jadi kena pastikan bila kata nama ni empat ciri tu kena masukkan dalam penerangan. Kalau tidak dia masih lagi tak tepat ya. Uh, ciri pertama ialah kita panggil dia apa? Ta'yin. Ta'yin ialah kata nama tu uh, makrifah ke nakirah. Nah uh, tu ciri yang pertama. Ciri yang kedua jantina dia. Ciri ketiga bilangan dia ya dan ciri keempat ialah irob eh, dia. Ha ya. ya itu uh, ciri lah tapi bila isim tomen dia dia ada tambah satu lagi maklumat kumpulan yang mana. Ya, kumpulan yang mana? Itu kita dah masukkan orang ketiga ya. Jadi uh, uh, ciri pertama tadi kita apa? takyin. Nah uh, maknanya isim ni kata ganti nama ni adakah dia makrifah ataupun nakirah? aya ha, so isim domain kita boleh uh, masukkan dia dalam isim ma'rifah dia bukannya nakirah lagi ya bila kita katakan dia tu maknanya ma'rifah tu mana kita boleh tunjuk dia kita boleh cerita dia tu siapa ah ha, itu dipanggilkan makrifah ya dia tidak lagi nakirah walaupun dia tidak ada Alilam takrifah Ha, inilah kumpulan-kumpulan ada lebih kurang uh, lima ataupun enam kumpulan-kumpulan isim dalam Al-Quran. Dia makrifah tanpa alilam ta'rifah. Ya. Yeah. Okay, so dia uh, orang ketiga makrifah yang pertama. Lepas tu ciri kedua uh, tadi ialah jantina dia. Ya, yeah. jantina sini ialah muzakar. Lepas tu bilangan bilangan dia ialah mufrad. Mufrad maknanya dia di sini itu ialah singular. Ya, singular. Ha. Orang lah. Bukannya dua orang, bukannya ramai. Ya. Kemudian, apa? dia ada uh, eh, dia. Ciri yang terakhir tadi saya kata airob. Ya, airob. Ha, jadi airob dia adalah majerum kita akhirkan penerangan tu dengan yang majeru untuk menunjukkan erok dia erok tu apa makna status dia ya status dia adalah majeru kenapa dia status majeru sebab adanya hafunja tadi sebab tadi kita dah katakan ya hafunja tu memajerurkan kalimah uh, ini ya kita dah kata tadi sorry Ha, memajurulkan kalimah ini tadilah ya kita dah buat tadi mana highlight kita ya. Okay. So, bila dia majurkan jadi kalimah isim selepas tu kenalah majuru. Sebab itulah kita terangkan yang uh, apa tu? Uh, eraknya adalah Majerur. ya okey ha, itu untuk uh, permulaan perbincangan kita dalam mengenal kalimah-kalimah yang digunakan di dalam ayat-ayat al-Quran dan kita tambah uh, apa ya uh, tambah sikit maklumat di sini ialah uh, dua kalimah ni ada pertaliannya ya pertaliannya dipanggilkan jar wa majrur. Ya wa majrur sini tak ada tulis ya. Ha, jadi kita bantu dia lah. Jadi kita boleh letakkan belah atas ni ya. Belah atas ni kita sebutkan pertalian. Pertalian. Ya, kalau nak penuhkan ayat pun boleh. Di antara dua kalimah ini. Ada dua kalimah pertama, fi. Yang keduanya, hi itu. Jadi, pertalian di antara dua kalimah, ini dipanggilkan apa? Jar. Wa. Majerur. Itu ha, nama dia, ya. Itu ha, biasa kita biasa. Dan kita boleh. Ha, so, ada beberapa maklumat ni yang membantu kita, ya. Sebelum kita uh, mengenainya dengan lebih. Uh, detail lagi lah ya yeah. uh, untuk memahaminya dalam konteks ayatnya. So, ya. Uh, yeah. kita masukkan sindrom mutasil ke? Ah ya yeah, okey. Ah itu pun satu ciri lagi yang kita boleh apa uh, ya? Yeah. Kita boleh masukkan uh, sebab dia sudah bergabung tu, ah, kita boleh masukkan satu lagi iaitu sebab so, kita letak mutasir tu uh, biasanya sebelum majrur ya. Uh, biar iraq tu akhir sekali. So kalau kita nak masukkan uh, apa tu muttasil tu maknanya dia bercantum. Nah ha? mutta tu besarkan S tu sebab dia jawi dia short ya mutasir. yang majrur. Ha ya. Ha, itu okey itu masih aja Noyati ya. Ha, dia pun bantu kadang-kadang kita juga ada apa tertinggal tu elok ya penuhkan supaya dia lebih uh, tepat ya. So hi ni adalah uh, isim dhamir yang biasanya uh, bercantum ya dia dicantumkan dengan kalimah sebelumnya. Yang dipanggilkan uh, isim dhamir muttasil. Okey. Uh, kita habiskan dengan apa lihat saja kalimah yang ada uh, maklumat ada ni lepas tu kita berhenti dan kita besok kita cuba tengok uh, maklumat daripada satu lagi digital Quran tu corpus.com ya apa yang dia dia kongsikan kepada kita sepatutnya sama tapi kadang-kadang kita uh, tengok ada perbezaan ya ada di dalam sini uh, yang maklumat ada sini tak ada di sana. Kadang ada yang di sana tak ada dalam sini sebab tu kita gunakan dua tu untuk uh, lengkap melengkapi lah, ya. Cuba kita tengok mana pun dia ada berikan. So uh, kita tadi nak beri mana kat sini ya? Mana dia apa? nya. Ya asalnya dia ya. nya itu asalnya ialah dia ya. Jadi dia ni muzakkar tu merujukkan kepada uh, dia muzakkar ya saya tak nak gunakan lelaki ya kadang pelik ya uh, kadang muzakar ni bukannya manusia kadang muzakar ni benda juga jadi kalau dia benda kita sebut dia lelaki tak, tak apa kemaslah nah ya so kalau saya lebih suka hanya uh, tu merujukkan kepada dia sebab dia tu dia mufrad tadilah ya uh, yang dari segi jantinanya adalah uh, muzakkar Okay. Uh, uh, tak, uh, yang nak harf jar tu kan. Kenapa ya uh, yang uh, uh, R2, R2 saya tak apa tadi. Penjelasan pada R2 dua. dua. Uh, dua. R, J, A, R, R tu. Oh, okey Sebab uh, jawi dia lah Jim Roro. Jim Roro. Bukan Jim Ali Rojar. Kalau, sorry yang ni, ni, silapnya. Kalau jar, J, A, A, R yang ni. Kalau pertalian tu, Jim Alif Roh. Yang ni jim alif ra. Yeah. Ha, kalau harfun tu jim Roro, Jarun. Ha, tu dia uh, apa Bahasa, uh, Arab dia. Yang ni jarun. Ya, bila kita kata pertalian jim alif ra. Kalau harfun dia jim Roro. ra. Bila kita menulis tu jim dengan ra yang tajdid lah. Jarun dia dua raw lah dua raw dalam rumi dia dua r ya okey ah uh, sebab tu lah uh, kalau kita tak tengok pun apa tak tengok terjemahan ni patutnya kita yang boleh menterjemahkannya uh, jadi terjemahan sama ke tidak kalau sama maknanya uh, terjemahan yang digunakan oleh Mr Google ni ah uh, ini ni pun Google juga yang yang translate kan ni kan uh, di dalamnya dia uh, translate di dalamnya Uh, sama dengan kita uh, Sama maknanya betul lah Kalau lain Kita kan jangan ikut yang Dalam digital ni lah ya, Sebab untuk menterjemahkan tu Kita kena tahu kalimah tu ya. uh, Sepatutnya betul lah ya. Tapi kadang-kadang kita akan dapati Ada sikit uh, perbezaan So kalau ada sikit perbezaan tu uh, Jangan ikut dia lah ya, Ikut apa yang kita sudah faham tu Sebab kita bertanggungjawab untuk Penterjemahan kalimah tu jadi kita kena pastikan maklumat yang kita ada tu uh, kemas lah. Ya. Nah, so kita sini di dalamnya eh, sama. Ya. Uh, gunakannya lah sebab dia di hujung. Ya. Asalnya ialah dia. Uh, tapi sebab dia digunakan mutasir tu uh, dia dia tu ditukarkan kepada nya di dalamnya yang betul kemudian bawah ni tengok tuan-tuan dia dia tak ada huruf akar ya kosong bahagian kata akar dia tak ada jadi bagaimana kalimah fi ini apa dia bukannya kalimah kata terbitan ya kalau antara dua ni terbitan ni jangan pakai terbitan kita gunakan dia lemah ya dia ada dua konsep kata terbitan ni dia yang digunakan dalam Quran ni kalau dia uh, dibangunkan daripada tiga akar kita panggil dia kata terbitan kalau dia tak ada huruf akar kita panggil dia lemah. Lemah ni ialah kalimah yang apa? Kalimah yang jamid. Mungkin kita boleh bantu sikit uh, dalam harpunjar tadi. Kalau kita nak masukkan ciri dia sekali pun boleh. Ya. Yeah? Uh, harpunjar. Harpunjar ni dia kalimah yang jamid. Kita panggil dia. Jamid ni ialah kalimah yang tidak di dibangunkan daripada tiga. Dia tak ada huruf akar. Kalau ada huruf tu bukannya dipanggil huruf akar. Dia huruf dia saja fa dengan ya huruf untuk fi ya ijaan dia tapi bukannya huruf akar huruf akar ni dia guna dalam membina kata terbitan ya dia tak ada kata terbitan ya. dan dia kerana adalah kalimah jamid maknanya dia memang ditulis daripada asalnya macam ni dan sentiasa digunakan dalam kalimah pun macam ni juga berbeza dengan kata terbitan Kata terbitan ni, dia dibina daripada tiga uraka, kemudian dia ubah, suaikan menjadi kalimah di dalam Al-Quran. Itulah beza dia. Kata terbitan dengan uh, kalimah yang jami' jami' ni lawan pada kata terbitan lah. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ha, saya ni dah terlupa macam mana minas amat ni nun tu dia mula-mula sukun lepas dia tu sukun ah ha, tu dia jadi tanda atas bertanda atas ha, apa -apa dia sebab itu. dia bertemu dengan lam yang sukun ni ya mengapa dia ambil atas mengapa tak dia ambil mini ah ha, itu uh, dia tak ada undang-undang dia cuma uh, ngikut ke kesesuaian orang Arab hmm. uh, menyebutnya ya, sebab dia uh, Kalau non berapa bawah pun boleh ya nombor depan pun boleh sebab Uh, dia kadang-kadang hmm. ada kalimah yang dia dia ganti dari depan uh, tapi untuk yang ni uh, kalau kita baris depan contohnya minus sama uh, orang Arab tak berapa uh, tak berapa licin lah tak smooth dah ayah punya tak apa sedap lah dia ya uh, kalau minus pun tak boleh so yang paling sesuai dalam tiga tu ialah minas ha uh, ya yeah. setakat ni Uh, tidak ada peraturan ataupun undang-undang kenapa ya Wah. kenapa uh, okay. cuma kita boleh kaitkan dengan eh uh, cara orang Arab bercakaplah bila dia nak menyambung dia tu dia sebut minasama eh uh, boleh mini boleh tapi tak sedap bunyinya ya uh, jadi orang Arab tak cakap apa uh, mini dia cakap mina ya uh macam kita dah dah jadi dah jadi orang kata budaya ya, percakapan dia macam tu lah macam kita lah ya sepatutnya APA apa kan kita tak cakap apa ya kita cakap apa kan ha, boleh cakap apa tapi pelik lah ha, ya? Ha, lebih kurang macam tu dia dah dah jadi dialek dia ya ha. okay. okay. So, okay, kita simpan yang ni dah sampai masa kita simpan dan kalau kita nak guna kita boleh rujuk balik dalam apa tu dalam screenshot ya. dan besok kita akan tengok satu lagi maklumat daripada digitalquran.corpo.com tu, kita tengok di ada tak maklumat-maklumat tambahan yang membantu ya. Kalau tidak yang kita pahaskan pagi ni sebenarnya sudah sudah mencukupilah ya. dah mencukupi. Tapi kalau ada satu malam-malam elok juga kita ambil. Uh, apa? Ambil sekali supaya uh, dia akan lebih uh, tepat ya. Uh, penggunaan tu, uh, macam saya kata tadi, kita naklah mengenal kalimat tu setepat-tepatnya lah. Uh, spesifik. Ya, dia, dia tak boleh umum-umum saja. Ya, umum-umum nanti dia akan, ya, dia akan tak dapat menterjemahkan dalam konteks yang yang lebih tepat ya, yeah? dan bersesuaian. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahmna bil Qur'an wa lana imama wa nura wa huda wa rahma. Allahumma zakirna minhu ma nusina wa anlimna minhu jahilna. Warzuqna tilawatahu wa ana al wa tarufa nahar Wajalanhu lana hujatan ya Rabbal alamin. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ان ومنكم تقبل الكريم